A. Alligator. B. Bear. C. Car. D. Dinosaur. E. Elephant. F. Fire truck. G. Goat. H. House. I. Igloo. J. Jam. K. Kite. L. Lobster. M. Monkey. N. Nut. O. Octopus. P. Parrot. Q. Quilt. R. Rocket. S. Snake. T. Tiger. U. Umbrella. V. Video. W. Watch. X. X-ray. Y. Yo-yo. Z. Zoo.